Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabudin, terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat, insya Allah akan ada di feed YouTube anda Ada satu video diberikan kepada saya dengan tajuk Amalan Pelitup Muka Raib Saya tengok tajuk saja pun, saya memang dah rasa pelik tahap Wali Kutub Selatan dah Tapi macam biasa, tajuk ni kita jangan terlalu pelik sangat Sebab dia cuma clickbait biasa biasanya. Nak bagi kita klik, nak bagi kita tengok, nak bagi kita renungkan. Jadi kita kena tengok konten. Macam mana pun kena tengok konten. Kalau konten okey, kita okey. Kalau konten ada masalah, kita kena jelaskan satu per satu. Jom kita tengok video berkenaan. Kita baca salamun qawlamir rabbir rahim. Sebanyak berapa? Dia beritahu sebanyak 8 kali tu semua. Uh, setiap lepas sembahyang. Setiap lepas sembahyang tu ya, tuan baca ya. salam qaula mir rabbir rahim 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 sebanyak 8 kali sapu ke muka sapu ke muka insyaallah dia akan bertindak amalan tersebut akan menjadi sebagai uh, panggil face shield uh, face shield pada muka kita. Dan di samping itu, tuan tu, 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 kenapa pakai lemas? Nanti ah, polis tak nak, kalau tuan tu, tu tak pakai lemas, tuan kata, tu, polis kenapa kenapa takkan lemas ni? Oh, saya ada, saya ada, uh, raib punya, punya mas. jangan tuan tu, tu kena tangkap. Pakai kita, yang tu kita usahakan, kita secara rohani, yang ni kita pakai cara, cara mana, cara mana, cara just money. Pertama, saya tak kenal ustaz ni dan saya tak mencari-cari siapakah dia. Sebab konten saya adalah konten kritikan ataupun pujian kepada kenyataan mana-mana ustaz. Tetapi batang tubuh ustaz adalah mulia di sisi saya daripada sudut pandangan umum saya. Saya tak ada kaitan dengan hal itu. Setiap umat Islam asalnya mereka tidak ada apa-apa bebanan. Saya hanya berhujah pada potongan video ini sahaja. Dan satu lagi perkara yang penting, saya hanya berhujah berdasarkan kepada potongan video ini sahaja. Dan saya melihat potongan ini ni tak ada masalah untuk diulas. Jadi ia bukanlah potongan yang boleh merosakkan maksud daripada penyampai. Saya yakin memang pandangan ini adalah pandangan jujur daripada pemilik video. Sama ada beliau berpandangan ini salah ataupun betul, itu bukan urusan saya. Tapi secara umumnya, apabila dia ajar orang, bahkan dia sebutkan berarti dia telah meyakini kenyataannya sendiri dan dia bersetuju dengan kenyataan berkenaan. Kedua, amalan ini tiada sandaran daripada ajaran Nabi SAW. Sebagai umat Islam yang kita dah tetap tetapkan satu manhaj satu cara yang kita nak gunakan sebagai seorang muslim sebagai seorang ahli sunnah wal jamaah maka kita dah tetapkan bahawa sesuatu amalan dalam Islam perlu dikembalikan kepada Allah dan juga rasul dan amalan ini tiada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada ustaz dalam video ni ataupun bro dalam video ini dia sendiri yang reka ataupun dia dengar daripada orang lain tetapi tetap tidak mengubah fakta bahawa dia tidak pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu ia adalah amalan baru dalam agama dengan dakwaan kelebihan yang tidak pernah ada sandaran daripada ucapan pemilik wahyu atau penyampai wahyu. Bahkan tiada face shield ghaib dalam Islam. Tetapi Islam sudah ajar pelbagai doa-doa pelindung berdasarkan nas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut siapa yang baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi la fis sama' wa huwa samiul al 'alim zikir ni sebanyak tiga kali. Nescaya dia tidak akan dikejutkan dengan sebarang musibah sehingga waktu malam. Demikian juga, sesiapa yang membaca ketika waktu petang, dia tidak akan dikejutkan dengan musibah sehingga sampai waktu pagi. InsyaAllah. Hadis ini sahih menurut Syekh Ahmad Syakir di dalam Musnad Ahmad. Jadi, baca yang tu cukup lah. Itu diajarkan oleh Nabi SAW. Siap Nabi bagi cara dan juga fadilat lengkap dan tak perlu lagi kita nak tambah itu tambah ini baca zikir itu setiap pagi setiap petang tiga kali cukup sahabat-sahabat saya nasihatkan diri saya dan juga kepada anda juga yang sedang menonton Dahulukanlah apa yang datang daripada Nabi. Bukankah itu adalah tanda cinta dan kasih kita kepada baginda? Bukankah kita sering mengatakan rindu dan sayangkan Rasulullah SAW? Nak buktikan macam mana lagi? Buktikan dengan ikut Nabi. Ketiga, ada satu kaedah fiqah yang terkenal dan cukup mudah difahami. Fa'innal hasana ma hasanahu syara' wal qabiha ma qabbahahu syara yang baik itu ialah apa yang agama anggap ia sebagai baik yang buruk itu apa yang agama anggap ia sebagai buruk agama bukanlah ciptaan seseorang manusia yang tidur di tengah malam dan bangun ketika pagi lalu mendapat cara untuk beramal agama bukanlah rekaan seseorang yang merenung di dinding lalu mengatakan ayat 58 surah yasin boleh menjadi pelitup muka ghaib agama juga bukanlah penelitian seseorang terhadap perbuatan-perbuatan manusia lalu itu dijadikan hujah dan mengatakan bahawa nak beragama dengan baik inilah caranya. Agama ada sandarannya yang kuat. Apabila kita menyebutkan perkataan-perkataan agama, kita kena bawa balik masyarakat kepada Allah dan juga Rasul. Qiyas, masalihun mursalah, istihsan, istishab dan seumpamanya ada unsur-unsur di dalam Al-Quran dan As-Sunnah Al walaupun secara tidak langsung. Bro, daripada su Dude. amalan kejiwaan, rohani, penyucian jiwa, doa-doa. Ketahuilah bahawa Nabi SAW telah jelas, telah lengkap menjelaskannya. Tak perlu lagi kepada amalan baru atau ciptaan yang baru. Ibn Rush Al-Hafid menyebutkan di dalam Al-Daruri Fi Usul Fiqh. Ataupun nama lain dia ialah Ringkasan Kitab Al-Mustasfa. Wala madakhal al-unquli fi ma'rifatil ma'rufi wal-munkar illa bi kitab Allah azza wa jalla, dan sunnah Nabihi, sallallahu alaihi wasallam, dan Rabb jahilin, yang memperbaiki dengan akalnya apa yang dilarang, sehingga dia mengalami kesalahan, dan dia tidak tahu tentangnya. Oleh itu, permintaan ilmu adalah wajib bagi setiap Muslim, seperti yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada jalan bagi akal untuk masuk dalam mengenali kebaikan dan kemungkaran melainkan dengan jalan kitabullah dan sunnah nabinya sallallahu alaihi wasallam betapa ramai orang yang jahil telah menjadikan sesuatu itu baik atas sandaran akalnya sedangkan ia telah dianggap buruk oleh agama lalu dia melakukan perkara-perkara yang dilarang sedangkan dia tidak mengetahui hal itu oleh sebab itu menuntun ilmu menjadi kewajipan kepada setiap muslim seperti mana yang telah disebutkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam anda boleh rujuk kenyataan ini dalam buku berkenaan pada muka surat 41. Yang keempat, setelah saya sebutkan ini, pasti akan ada yang mempertikaikan. Ustaz tu bukan ambil kata-kata jampi jawa, bukan kata-kata yang tak difahami. Dia suruh hang baca Quran, baca Quran takkan baca Quran salah. Baca Quran tak salah bang. Baca Quran tak salah dik. Tetapi mendahulukan apa yang diajarkan oleh Nabi itu lebih utama. Jika setiap orang diberi kebenaran untuk mencipta agama dan amalan-amalan yang baru, Pastinya tidak berguna lagi ajaran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jika orang sudah tahu apa yang dikendaki oleh Allah dan Rasulnya tanpa melalui jalan wahyu nescaya sia-sialah perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan itu adalah kata-kata yang cukup hina ingat dua kaedah yang sering disebutkan oleh Ibn Kathir yang pertama laukana khairan la ilaihi jika ia perkara baik nescaya akan didahului oleh orang-orang yang terbaik sebelum kita siapakah orang-orang itu? para sahabat Nabi tabi'in tabi' tabi'in tabi demikian juga kaedah yang kedua selalu ibn kasir sebut wa ahlu sunnati yaqtaduna wala yabtadi'un ahli sunnah itu mengikut dia tidak mencipta perkara baru anda boleh rujuk dalam penulisan-penulisan ibn kasir terutamanya al-bidayah wa nihayah jilid 15 muka surat 269 tiada jalan untuk kita tahu tentang bacaan 8 kali salamun qawlam mirwabbir rahim dapat melindungi diri melainkan dengan wahyu dan ahlu sunnah menyatakan bahawa wahyu telah terhenti dengan kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hanya menerima agama daripada Nabi. Apa yang menjadi agama pada zaman Nabi, ia menjadi agama pada zaman kita. Apa yang tidak menjadi agama pada zaman Nabi, ia juga tidak menjadi agama pada zaman kita. Kelima, ulama dahulu mencela para pereka hadis. Nuh bin Abi Maryam yang digelarkan sebagai Nuh al-Jamik mengaku mencipta hadis-hadis palsu dalam kelebihan bacaan ayat-ayat tertentu Al-Quran. Walaupun niat dia bagus iaitu nak ajar orang baca Al-Quran, tetapi perbuatannya begitu hina apabila menyandarkan sesuatu yang tidak benar kepada Nabi Muhammad. Anda fikir Nuh bin Abi Maryam sudah begitu teruk, sudah begitu jahat? Belum hari ini orang kita langsung tak hiraukan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nuh bin Abi Maryam sejahat-jahat dia sejahat-jahat perbuatan dia dia masih sandak benda tu kepada Nabi sebab apa dia sandak sebab dia tahu kedudukan Nabi dalam proses penerimaan amalan-amalan agama tetapi kita hari ini ada yang mereka-reka amalan baru tanpa menghiraukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adakah ini bukti kasih adakah ini bukti cinta kita kepada Nabi di manakah al-hub? Di manakah al-ittiba'? Di manakah cinta dan ikut? Jika sekadar cinta saja, Abu Talib lebih cintakan Nabi berbanding kita. Bahkan dia sanggup mempertahankan nyawa dan maruah diri dia untuk mempertahankan Nabi. Dia sanggup berkali-kali menyebabkan kedudukannya sebagai pemimpin dipertikaikan, dijatuhkan di hadapan umum. Tapi sayang, dia cuma ada cinta sahaja. sedangkan kita perlu ada cinta dan juga ikut. Hub wal ittiba' cinta dan juga ikut. Adakah anda dapat sesuatu daripada video hari ini? Jika anda rasa video ini bermanfaat, tekan butang share semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.